Wente. The enemy is dead. Hello. Val. Time to drop. The ocean is. You are first. Everything is I love the smell of gunpowder in the Your morning. Your team is picking. Lid, kau lebih suka main Moscow ke atau Kari? Dua-dua aku tak suka. Ke kau suka bawa kereta guna Johnson? Shoot! Atau tarik orang guna Franco? Tak, aku tak suka semua tu. Ke kau suka main Brawl? Kau tak faham ke? Aku tak suka semua benda yang ada dalam Mobile Legend, kecuali main Layla. Welcome to Mobile Legend. 1, 2, 3. Ayah sesanting, perempuan banyak mudah, anak banyak susah, jalan tutup mata. Uang dan ringgit, anak tak ada heran. Ente tutup mata, anak tentu jalan. Ayo, membantai di Land of Dawn. Ini macam biasa kita beli Winchan dulu, sebab jungle enemy ada Hayabusa. Nanti kalau tak ada Winchan, kalau Hayabusa tu merusuh, kita dalam masalah. Weh bocah. Apa? Kau nak tahu tak? Kalau menang game ni, aku naik mythic. Bagus, tanya-tanya. Kalau kau nak tahu juga, engkau orang yang ke 1000 yang main dengan aku, yang sampai ke aku mythic. Kiranya kau ni orang yang special lah. Eh, serius lah. Habis aku dapat apa? Tak ada apa pun. Lepas ni kau pergi main solo tau. Ada kawan aku yang lain nak join. Ah, tahi kau lah. Sekejap lagi aku belanja lah kau makan. Serius? Aku nak KFC. Tu murah lah. Lain-lain. Medi? Tu pun murah. Kau minta lah yang mahal sikit. Kau orang yang ke 1000 kot. Habis tu apa? Ada ayah, ada ayah. I told you my secret place just on a whim. It doesn't burst blood. Wah, ramai. Wah, ramai. Weh, nasib bujang ais kosong okey ke? Takkanlah nasib bujang. At least tambah lah ayam. Ayam mahal lah. Lato-lato. Ah, okey. Humanity is always on the winning side. Mana pergi musuh? Janganlah dia merusuh lagi. Aku tak nak mati banyak. Pergilah tempat lain ke apa ke. Jangan datang sini, okey? Apa pasal satu item pun tak siap lagi ni? Kan saya tu dah farming lebih daripada 3 minit. Satu item pun patutnya dah siap. Okey, Winchan dah siap tapi Hayabusa dah mula mengamuk. Nice. Hey! Nah, nasib baik tak kena. Jangan kau recall-recall lah. We aspirants are the protectors. Gila, man. Nasib baik tak ada Hayabusa. Sini bos, kita push. Habislah. Hayabusa dah unstoppable. Oi, baik aku ke belakang dulu. It took me ages to perfect my battle suit. Stunning, right? Aku ada bau-bau tak sedap ni. Lebih baik kita jangan berani dulu. Ah, tu Hayabusa sampai eh. Hey! Apa benda ni? Eh, tolong! Wah, ramai! Wah!
Empat orang. Aku balik dulu. Eh, sorry sorry, aku tak boleh nak tolong. Aku kena balik. Nyawa aku lagi penting. Mana yang ramai-ramai tadi? Sini aku tembak seorang-seorang. Oh, dorong kat bawah lah. Jadi, atas ni free. Mari kita push. Buat tim ku semua. Sabar, sabar. Bagi Layla masa. Layla nak farming. Layla nak cari item. Layla bantai balik. Kau jaga kau Moskow. Kau dah buat silap besar. Kau suka panggil backup. Tak nak lah. Nak jaga atas. Lah, kasut tak beli lagi ke? Patutlah slow semacam. Okey, Moskow masih di tengah. Sabar ya teammateku. Bagi Layla farming dulu. Kita dah kalah gol. Kalau tak ada item, kalah nanti. Tapi kalau tak join war pun kalah juga nanti. Macam mana ya? Ah, mantap ah. Shut down. Back, back. Weh, ni ada turtle ni. Korang tak nak ke? Aku tembak dulu. Dah reset pula. Boleh ni. Hayabusa mati. Sakit yang grok tu. Nice. Sabar sabar sabar. Last hit. Okay. Jom load, jom load. Boleh ni. Nice. Haya dari kanan, haya dari kanan. Aduh, kena hook pula. Alamak, ni kena defend dulu ni. Nice, balik mati. Jom jom kita push. Follow me. There's no time for fear now. Go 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 go. Nice. Dah dah kita load. Ikut Lord, ikut Lord. Lord dah pergi tengah. It took me ages to perfect my battle suit.
Weh, cover weh. I told you my secret place just on a whim. It doesn't mean anything. Your team destroyed a turret. Follow me. There's no time to fear now. Your team destroyed a turret. Soon you'll see me come out on top again. Aduh Franco, sampai pakai trigger. Eh boleh nih kita load, tapi kena laju-laju lah, jangan sampai kena curi. Okey. Nak war ke? Wah, GG. Wah. Ah, jadi kita end. Nice game, nice game. Musuh lama lagi tu nak hidup. Beli Wii Talker banyak-banyak. Jual, beli. Jual, beli. Jual, beli. Mantap. 5 Wii Talker sebelum kita ke Mythic. Victory. Aduh, bulan 1 punya video, bulan 3 baru upload. Ah, tak apa kot, lambat daripada tak upload.